go. Ramai babi. Dah 3 ekor keluar sial. Depan kau bangau. Eh bodoh lagi mana. A bomb has been planted. Mission failed. Babi ramai lah. Planted. Bodoh lalu babi ya, bodoh game ni. Sikit lagi. A bomb has been planted. Mission failed.
been planted. Lama arci saya. Mission accomplished. Baik saya. Oh iya, sia-sia arci bagus bagus. Terus mau aku sejak ni. Good kill. Operation is a go. Kalau tak dia jalan ambil tembak eh. Bangang betul. Dia putar balik tu dalam pop. Shot. Satu lagi, satu lagi. Di belakang masih. A bomb has been planted. Legend siap budak ni. Tapi low lah budu. Ini kena shotgun. Tali ni dah lupa. Ah, luar tang. Bawa-bawa. Mission failed. Dah lupa bawa ni. Satu kat tim. Mana lah. Siap lah. Rock and load. Memang aku tak main map ni. Game ni yang kalau bentuk ini gila. Tapi dia lag. Okey tu. Apa? A bomb has been planted. Mission accomplished. Dia dah main demo. Dia dah main demo.
Alah, belakang kau, di depan kau, di... Mission accomplished. Nice. Yes! Operation is a go. Fire in the hole! Fire in the hole! Gas out. Headshot! Team victorious. Yeah. Nice.